Isteri masih dalam dewan bedah, masuk nanjang dah. Sekarang nak masuk waktu solat Jumaat. Boleh ke tak tinggal? Boleh. Yang tak boleh tinggal, doktor. Dah suami, suami nak buat benda. Suami tukang jahit ke lagi. Dah, suami nak bang eh. Anak bang tak apa, pergi semayang. Okey? Batu, benda yang darurah, boleh tinggal solat. Contoh.